السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. نحمده ونستعينه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا شديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه wa kullu bid'atin dhalalah amma ba'd ba muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian alhamdulillah malam ini kita dapat bersama dalam kuliah maghrib khas yang mana pada bulan lepas dijangka saya hadir tapi oleh kerana kesihatan tidak mengizinkan maka saya tak dapat hadir saya hantar gantilah Ustaz Amir Farhan mujur dia datang kan dia datang kan? dia datang alhamdulillah lepas tu saya sebut dekat ustaz Sirajuddin kata kena susun juga bulan ni kalau boleh datang ke masjid ni sebab uh, hutang yang tidak dibayar huh, kena lunaskan lah ya baik <tuh> al-imam al-bukhari rahimahullahu taala meriwayatkan sebuah hadis katanya an imran ab ابن حُسين عن عمران ابن حُسين رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم قال عمران لا ادري أذكر النبي صلى الله عليه وسلم بعد قرنه مرتين أو ثلاثة فقال النبي صلى الله عليه وسلم إن بعدكم قوما يشهدون ولا يستشهدون ويخونون ولا يؤتمنون وينذرون ولا يوفون ويظهر فيه ويظهر فيهم السمن atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis ni riwayat Muslim yang eh, uh, hadis riwayat Bukhari, maafkan saya. Dengan maksudnya An Imran ibn Husain daripada Imran ibn Hussein. Siapa Imran? Imran ibn Hussein Al-Khuzai. Masuk Islam menurut sebahagian ulama hadis pada tahun Khaybar yakni pada tahun ke-7 Hijrah sebahagian ulama mengatakan dia masuk Islam awal lagi tapi Ibn Hajar menukilkan kata dia masuk Islam pada tahun ke-7 iaitu pada tahun berlakunya peperangan Khaybar dan dia ni Terlibat dalam Yaumul Fatih ataupun Yaumu Fatih Makkah, hari pembukaan kota Makkah. Dan dia memegang Panji Khuza'ah, Panji Bani Khuza'ah, kabilah daripada Khuza'ah. Kita semua tahu ketika mana Nabi SAW melakukan perjanjian Hudaybiyah di antara orang Islam dan juga orang-orang Quraisy ada dua kabilah yang sentiasa bertengkar ada dua kabilah yang sentiasa bergaduh iaitu Bani Bakar dan juga Bani Khuza'ah masuk dalam perjanjian ini sebab nak damai seketika jadi Bani Khuza'ah masuk di bawah perjanjian Nabi SAW Bani Bakar masuk bawah perjanjian orang Quraisy. Kenapa berlaku pembukaan kota Mekah bila ada puak daripada Bani Bakar melakukan pembunuhan terhadap puak Bani Khuza'ah. Maka dia langgar perjanjian. Oleh kerana itu berlakulah pembukaan kota Mekah yang mana Nabi SAW membawa sahabat ...pada tahun ke-8 Hijrah. Ya. Nabi keluar pada bulan Ramadhan. Keluar... ...dan akhirnya kota Mekah itu dapat dibuka. Pada waktu itulah... ...Imran bin Hussein ini dia bawa panji... ...Bani Khuza'ah. Baik. Itu cerita Imran. Dan dia meninggal dunia pada tahun 52 Hijrah. Ada sebahagian ulama kata tahun 53 Hijrah. Sebelum dia meninggal dunia... Umar radhiyallahu anhu menghantar dia pergi ke Basrah. pergi ke Basrah buat apa? Nak mengajar manusia berkenaan dengan ilmu. Kerana Imran ni orang yang hebat di dalam ilmu. Walaupun dia ni duduk dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam tu tak lama sebab Nabi wafat pada tahun awal-awal tahun ke-11. Dia tahun ke-7. Kira tiga tahun lebih lah. Kan? Tapi dia dididik oleh guru yang terbaik yang ada dalam dunia ni, iaitulah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebab tu kita tak heran. Kalau ada orang-orang yang hebat, menjadi hebat dalam masa yang singkat, kalau yang, di, kalau yang mendidik dia tu adalah guru yang baik. Anak kita pun kalau kita hantar pergi belajar degree 4 tahun balik dah jadi orang yang berbeza kalau dia betul-betul belajar lah kan? ha, jadi sebab itu ni ramai ni pelajar-pelajar kuib ni kan gunakan kesempatan yang ada pastikan bila kita balik nanti ada perubahan kan? Ha, biar kita duduk sebulan pun at least balik tu adalah sedikit perubahan kerana kita duduk di tempat menuntut ilmu biar orang tengok ada sikit perubahan lah perubahan tu perubahan dengan pertambahan ilmu kalau orang tengok berubah tapi makin teruk buat malu je lah Han. Han. jadi tak ada isu sebab saya sebut benda ni kerana sebahagian daripada pengkaji-pengkaji barat cuba untuk mempertikaikan orang-orang Islam ataupun sahabat-sahabat yang masuk Islam lewat ni. Dia kata macam mana Abu Hurairah boleh banyak hadis sedangkan dia masuk Islam lewat? Kita kata tak tak jadi masalah kerana dia dididik oleh guru yang terbaik iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hussein guru uh, bapak dia sorry bapak dia para ulama berbeza pendapat tadi kalau tuan-tuan perasan saya baca radhiyallahu anhuma menunjukkan dia dan ayahnya Islam lah, sahabat ya para ulama hadis berbeza pendapat ada yang mengatakan bapak dia tak Islam tetapi ibnu hajar al-asqalani irhamukallah ibnu hajar al-asqalani dalam kitab dia Al-Isabah fi tamyiz sahabah ketika menghuraikan tentang biografi dia Ibnu Hajar membawakan riwayat daripada Ahmad dan juga Nasai dengan sanad yang sahih mengatakan ayahnya pun masuk Islam. Ayah dia pun masuk Islam dan menjadi sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi sebab itu bila kita baca nama sahabat yang dia dan ayahnya Islam kita kata radhiyallahu anhuma. Moga Allah meridai keduanya. Baik. Kata dia Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, khairukum qarni. Sebaik-baik kamu ialah kurun aku. Dalam sebahagian riwayat menyebutkan al-qarnu allazi ana fi. Kurun yang aku berada di dalamnya. Summal ladzina yalunahum summa allazi kemudian generasi yang berikutnya yang menuruti mereka kemudian generasi yang berikutnya yang menuruti mereka kita berhenti jejak kat sini bila nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan khairukum sebaik-baik kamu nabi sallallahu alaihi wasallam maksudkan ialah sebaik-baik Sebaik-baik manusia. Kerana di dalam riwayat yang lain disebutkan, Khairun nas, sebaik-baik manusia. Maka di sini, Nabi SAW nak berikan kita ni, umat ni satu penjelasan yang sangat penting. Iaitulah iman dari manusia ke manusia yang lain itu berbeza. Inilah ahli sunnah wal jamaah yang mengatakan al imanu yazidu wa yanqus. Iman itu bertambah dan iman itu berkurang. Sebab itu bila kita baca Al-Quran Allah Subhanahu wa ta'ala kata apa? Wa zidnahum huda. Kami tambahkan kepada mereka hidayah. Sebab kadang-kadang ada orang sebut, dia kata, "Ish, saya ni ustaz dah beriman dah." Jadi tak payahlah nak pergi dengar kuliah-kuliah ni, saya beriman dah. Kadang-kadang yang disebut dalam kuliah tu pun benda yang saya dah tahu dah. Contohlah kita buat kuliah mukjizat saintifik dalam Quran dan Sunnah. Ada orang kata tak payahlah mukjizat saintifik ni. Kita beriman dah dengan Quran ni. Kita beriman dah dengan hadis ni. Kalau tak kalau tak dibuktikan secara saintifik pun, kami percaya dah. Kita kata dak orang gitu. Bila kita dengar benda-benda yang berkaitan dengan mukjizat saintifik, yang berkaitan dengan mukjizat masa ataupun tarihi mukjizat sejarah, orang yang beriman ni dia akan bertambah keimanan dia. Tambah kuat. Dan kita pun boleh rasa ada waktu iman kita meningkat, ada waktu iman kita turun. Kan duduk dalam masjid dengan kuliah iman meningkat. Sekarang balik kan diturun sikit. Masuk bulan puasa, iman meningkat. Masuk hari raya, dia turun sikit. Kan? Iman itu bertambah dan berkurang. Jadi Nabi SAW menjelaskan hakikat ni dalam hadis ni. Kerana iman manusia tak sama. Berbeza dengan golongan murjiah. Yang terkeluar daripada ahli sunnah. Yang mengatakan apa dia? Iman manusia ni sama je. Selagi mana dia mengaku dia beriman. Dalam jiwanya ada iman maka semua sama amalan tidak memberi kesan kata dia kan kebanyakannya golongan murjiah ni ada pada zaman dulu dan mungkin orang ingat zaman sekarang tak ada tapi zaman sekarang mungkin ada pemikiran murjiah fikratul irja tu mungkin ada apabila kita dengar orang kata saya ni nampak aja macam ni di luar ni tapi yang penting hati Allah Ta'ala nilai hati kita Betul Allah Ta'ala nilai hati kita Tapi tak bermakna Allah Ta'ala tak menilai Apa yang kita lakukan di luar Kan kadang-kadang kita jumpa orang sebut macam tu kan You janganlah nilai saya dengan pakaian saya Hati saya ni yang paling penting sekali Tak hati tu Allah Ta'ala nilai Amalan tu pun Allah Ta'ala nilai Bukan hati je Amalan tu pun Allah Ta'ala nilai juga Ini benda yang penting bila Nabi sallallahu alaihi wasallam kata qarni, Nabi menyebut perkataan qarn. Apa itu qarn? Para ulama berbeza pendapat. Qarn dari sudut bahasa ada yang kata muddah mi'ati sanah. Satu zaman yang dikadarkan 100 tahun. Orang Melayu pun panggil satu kurun. Satu kurun berapa, berapa tahun? Ha? Huh? Seratus tahun. Kalau satu abad? Ha? Huh? Sama? Ha? Huh? Satu abad berapa tahun? Ada khilaf. <tongan> ah, ahli ilmu dalam masjid ni berkhilaf pendapat. Satu abad seratus tahun? Ha? Huh? Bukan sepuluh tahun? Ha? Huh? <tongan> ha? Huh? Ah, separuh abad lima tahun. Ah, betul tu. <tongan> Tapi kalau orang Arab dipanggil abad tu apa? Ha? Ilal abad selama-lamanya lah. Kan? Tapi orang Melayu dia letak 100 tahun. Sure. Okey. Satu dekad yang 10 tahun kan? Okey, baik. Sebahagian ulama yang lain mengatakan satu kurun 40 tahun. Ada yang kata 80 tahun. Al-Imam Suyuti mengatakan qarn tidak dihadkan dengan tempoh waktu. Sebaliknya yang dimaksudkan dengan qarn ialah satu generasi. Bila Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan khairukum qarni sebaik-baik kamu yakni sebaik-baik manusia ialah kurun aku Maksudnya orang yang berada di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siapa dia? Qarnul ladzi ana fi, qurun yang aku berada padanya, yakni golongan sahabah. Bila Nabi sebut sebaik-baik daripada kamu kurun aku, kita kena faham hadis ni dengan hadis yang lain. Yaitu Nabi sebut dalam riwayat yang lain, ma ana alaihi wa ashabi pegangan aku dan pegangan sahabatku ajaran yang aku dan sahabatku berada di atasnya iaitu golongan sahabat siapa itu sahabat Nabi SAW nak jadi sahabat Nabi ni kena ada tiga syarat apa syarat dia? Man laqiyan nabiyya sallallahu <tuh> <tuh> alaihi wasallam mu'minan bihi wa mata 'ala al-islam. Ibn Hajar kata walau takhallalat bainahuma ar-riddah tiga syarat ni kena adalah baru boleh jadi sahabat iaitu iaitu Ibn Hajar kata man laqiya an-nabi sallallahu alaihi wasallam siapa yang berjumpa nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai ulama hadis dia kata man ra'an nabi sallallahu alaihi wasallam siapa yang nampak nabi sallallahu alaihi wasallam sama tak ha tak sama kerana jumpa lebih besar lebih luah daripada nampak kerana ada orang jumpa tapi tak nampak ada orang jumpa Nabi tapi tak nampak Nabi ada siapa Abdullah bin Umi Maktum sebab dia buta memang dia tak nampak kan dia datang abasa wa tawalla anja'ahul a'ma kan Nabi dia berpaling dan bermasam muka Allah Ta'ala sebut anja'ahul a'ma datang kepada dia seorang yang buta dia tak nampak nabi tapi dia sahabat tak muttafaq ala annahu min as-sahabah disepakati oleh para ulama Abdullah bin Ummi Maktum adalah sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam bahkan dalam banyak peristiwa-peristiwa bila Nabi keluar daripada Madinah Nabi melantik Abdullah bin Ummi Maktum sebagai wakil Nabi untuk jaga Madinah pada ketika itu menjadi menjadi imam pada ketika itu bila Nabi keluar lah, bila Nabi pergi perang dan sebagainya. Yang kedua, mukminan bihi. Masa dia jumpa Nabi SAW, dia beriman dengan Nabi. Kalau masa dia jumpa tu dia tak beriman, lepas Nabi wafat, baru dia beriman. Dia sahabat ke tabi'in? Masa dia jumpa tu dia tak beriman. Lepas tu Nabi wafat. Lepas tu baru dia masuk Islam. Dia tak dikira sahabat dia dikira sebagai mukhadram. Golongan mukhadram, golongan yang hidup masa Nabi sallallahu alaihi wasallam hidup. Dan dia dikira sebagai tabi'in jugalah. Dia tak dapat syaraf ru'yah kita panggil apa? bil iman. Masa tengok Nabi itu tak beriman dia tak dapat kelebihan sahabat. Wa mata ala al-Islam dan mati atas Islam. Baru dikira sahabat. Kalau dia jumpa Nabi SAW beriman dengan Nabi, lepas tu dia murtad. Dan dia mati atas murtad. Maka dia bukan sahabat. Dia tak layak di kelas sahabat lah. Ya, baik. Ibn Hajar kata, Walau takhalalat bainahum riddah Kalau dia mati atas Islam, dia kira sahabat. Kalau dia jumpa Nabi waktu beriman, dia mati atas Islam. Walaupun mungkin di tengah-tengah antara dia jumpa Nabi tu, dengan dia nak mati tu, adalah dia murtad sekejap lepas tu dia masuk Islam balik tetap dikira sahabat kerana dia jumpa Nabi beriman dan dia mati atas Islam ini perbahasan ilmu hadis lah cuma bila Nabi SAW kata karni sebaik-baik kamu ialah kurun aku yang dimaksudkan oleh para ulama yang dimaksudkan oleh Nabi menurut para ulama ialah min haithul jumlah la min haithul afrat maksudnya dari sudut keseluruhan melihat kepada zaman zaman itulah zaman yang terbaik kenapa zaman tu zaman terbaik kerana zaman tu adanya nabi sallallahu alaihi wasallam yang menjadi rujukan kepada para sahabat yang mana pada masa itu ahli bidah ah tak ada lagi ahli bidah ah tak ada lagi berada di atas jalan sunnah sebab itu di zaman sahabat tak ada lagi gelaran ahli sunnah wal jamaah tak masyhur lagi gelaran tu. Kenapa tak masyhur? Yang masyhur di zaman tu muslim ataupun mukmin saja. Kerana nak bezakan dengan kafir. Nak bezakan mukmin dengan kafir maka digelar mukmin ataupun muslim tu muslim atau mukmin. Kerana ahli bidah belum ada. Manusia berada di atas jalan sunnah. Manusia berada di atas jalan sunnah orang dekat dengan sunnah sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebarkan sunnah kesemua mereka mengagungkan dan membesarkan sunnah summa allazina yalunahum kemudian kata Nabi summa ni maksud kemudian summa allazina yalunahum kemudian generasi yang menuruti mereka yang datang selepas daripada mereka siapa dia? golongan tabi'in. Siapa dia tabi'in? Orang yang belajar dengan sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cuma tabi'in ni dia ada kibaru tabi'in, ada sigaru tabi'in, ada awsatu tabi'in. Ada tiga generasi yang umum. Kibaru tabi'in, tabi'in yang besar, yang mana kebanyakan guru mereka daripada sahabat. Belajar dengan sahabat. Sigaru tabi'in, tabi'in yang kecil yang mana kebanyakan daripada guru mereka tabi'in juga tapi ada jumpa sahabat walaupun tak ramai walaupun majoriti guru mereka daripada tabi'in tapi ada belajar dengan sahabat juga dan awsatu tabi'in tabi'in yang pertengahan guru mereka daripada sahabat pun ha, ramai daripada tabi'in lain pun ramai summa alladhina yalunahum kemudian ha, kemudian datang generasi yang selepas mereka yang menuruti mereka yakni golongan atba'u tabi'in golongan yang belajar dengan golongan yang belajar dengan tabi'in jadi bila sebut tentang generasi ini ada tiga generasi yang terbaik golongan sahabat golongan tabi'in golongan tabi' tabi'in agak-agak berapa ratus tahun tu? sebahagian orang kata 300 tahun tapi pendapat yang tepat wallahu taala alam zaman sahabat berakhir pada tahun bila agak-agak tuan-tuan ha agak-agak zaman sahabat berakhir bila tak boleh tak boleh agak Orang yang paling akhir meninggal dunia di kalangan sahabat ialah Abu Tufail Amir bin Wasilah Al-Kinani. Itulah orang yang paling akhir meninggal dunia. Di kalangan sahabat. Dia itu sahabat dan dia paling last sekali meninggal. Last. Lepas pada itu tak ada sahabat. Abu Tufail Amir bin Wasilah. Dia meninggal bila? 102 hijrah. Maka zaman sahabat berakhir pada tahun 120 Hijrah. Kemudian zaman tabi'in dah mula sebelum tu lah. Sebelum Nabi wafat, sahabat hidup, tabi'in dah muncul. Tapi zaman sahabat berakhir pada tahun 120. Zaman tabi'in dikatakan berakhir pada tahun 100 ke 170. 170. Zaman Atba'u Tabi'in berakhir pada tahun 220 Hijrah. Dua ratus, dua puluh hijrah. Jadi tak sampai 9300 tiga tahun. Itulah zaman at Tabi'in. Lepas daripada zaman tu, bida'ah mula menjadi kuat. Muncul golongan Mu'tazilah. Muncul golongan Qadariyah dan mereka menjadi kuat. Sebab itu pada zaman Imam Ahmad, kita tengok macam mana Imam Ahmad kena seksa. Sedangkan dia tu muhadisin. Hari ini bila kita baca tentang Imam Ahmad, kita rasa Imam Ahmad tu besar. Tokoh hebat dalam hadis. Kan? Sehingga Imam Syafi'i pun sebut pada Imam Ahmad. Eh Ahmad, kalau ada mana-mana hadis yang sahih, fa'alimuna. Bagi tahu kat kami. Syamiyankana, kan? Sama ada dia hadis Syam ke ataupun hadis apa ni Kufah ke tak ada masalah bagi tahu kerana Imam Ahmad itu memang tokoh besar. Tapi pada zaman Imam Ahmad, bila masuk zaman pemerintahan makmun, Imam Ahmad itu sendiri ditindas, dipukul, dipenjara. Jadi sebab itu, kalau zaman ni setakat orang tak bagi tauliah, ya, <tid> tak ada apa, apa. Yang penting kita mau bawa sunnah Nabi SAW. Kerana ini yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, tiga kurun ni tiga, ini tiga kurun ni kurun yang terbaik. Nak beragama beragama pada kurun ni. Seperti mana yang dipegang oleh manusia di zaman kurun ni. Jadi bila kita nak buat sesuatu yang ada dasar agama, kembali kepada tiga ni. Tengok. Apa yang menjadi agama pada zaman itu, maka agamalah pada zaman ini. Kalau tak ada yang menjadi agama di zaman itu, maka kita nak buat buat apa? Kerana zaman di awal tak ada. Yang Nabi sallallahu alaihi wasallam beri jaminan terbaik tiga tu lah. Maka kurun tu dipanggil sebagai qarnus salafus salih. Kurun Salafus salih. Salaf. Kurun salaf. Kan? Satgi ada juga orang buat buat apa? Buat layar buruk. Kita dok dakwah pakai apa ni Facebook ni pun kan pakai online ni pun dia kata ini bidah ah ni Nabi tak buat. Kita kata dalam bab menyampaikan dakwah menyampaikan risalah ini bukan satu benda yang dipanggil sebagai ibadah yang khusus tak ada siapa kata berdakwah online lebih baik daripada berdakwah fizikal tak ada siapa kata kita menyampaikan setiap orang lain buruk ish dia ni dia kata nak ikut zaman salaf sangat datang masjid pun naik kereta pakailah unta kita kata itu tak ada kaitan dengan ibadah yang khusus yang ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam peringatkan kita nak beragama ikut cara tiga golongan ni. Walaupun Nabi kata summa allazina summa allazina maksud dari sudut martabat sahabat tu lagi tinggi daripada tabi'in. Tabi'in tu lagi tinggi daripada atba'ut tabi'in sebab Nabi kata summa summa maksudnya summa yaluhum ya summa allazina yalunahu maksudnya dari sudut darjat rendah ke rendah ke rendah tetapi itu yang terbaik. Walaupun mungkin ada di kalangan sahabat yang kurang ilmu berbanding tabi'in besar kerana tabi'in mungkin lebih banyak ilmu tapi min haisul jumlah dari sudut umum secara rawak secara umum secara rambang zaman sahabat lebih baik daripada zaman tabi'in kerana lebih banyak sahabat yang berada kita boleh lebih banyak kesemua sahabat berada di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga kan hadis yang lain Huzaifah ibn al-Yaman pernah bertanya Nabi sallallahu alaihi wasallam Hadis ni tuan-tuan dan puan-puan biasa dengar mungkin. Kata Huzaifa, "Kana an-nas yas'aluna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 'anil khair wa kuntu as'aluhu 'anil syarr makhafata ayudrikani." Dulu manusia banyak tanya Nabi tentang kebaikan sebab dia orang nak amal. Tapi aku dulu banyak bertanya Nabi SAW tentang kejahatan kerana aku bimbang kejahatan itu akan menimpa diriku. Maka aku pun kata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah kunna fi jahiliyatin wa shar faja'ana Allahu bihadzal khair ya Rasulullah dulu kita berada di zaman jahiliyah dulu kita pernah berada di zaman kejahatan zaman di mana orang buat syirik faja'ana Allahu bihadzal khair Allah memberikan kita kebaikan dengan memberikan kita wahyu, memberikan memberikan Islam kepada kita. Fahal ba'da hadzal khair min shar Akan muncul tak nanti lepas kebaikan ini akan muncul tak kejahatan? Akan muncul tak kejahatan lepas ni? Nabi kata, "Na'am." Ia ya, akan muncul. Kejahatan akan berlaku. Bila kejahatan itu akan berlaku? Bila mana manusia meninggalkan pegangan Quran dan Sunnah. Bila manusia mencari petunjuk selain daripada petunjuk Quran dan sunnah. Kemudian ditanya lagi, "Fahal ba'da hadha min khair?" Mungkin tak nanti ya Rasulullah, lepas kebaikan itu akan muncul balik kebaikan? Allah bagi kita kebaikan, lepas kebaikan ni ada kejahatan ya Rasulullah? Kata Huzaifah, "Ya ada, kejahatan tu ada." Lepas kejahatan tu akan ada kebaikan ya Rasulullah? sebab Uzaifah ni dia takut takkan kejahatan tu saja tak datang lepas tu kebaikan. Nabi kata na'am. Wa fihi Nabi kata ada kebaikan. Tapi padanya ada kekeruhan, ada dahan. Ada kekeruhan maksud kebaikan yang datang di zaman-zaman selepas daripada zaman kejahatan itu muncul, kalau datang kebaikan pun kebaikan itu dah bercampur sedikit dengan yang dengan yang lain keruh sikit keruh sikit dia tak dia tak pure dia tak bersih seperti mana di zaman yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut tadi wa fihi dakhan padanya ada dakhan padanya ada kekotoran padanya ada kita panggil kekeruhan sikit kata Huzaifah wa ma dakhanuhu ya Rasulullah wa ma dakhanuhu kekeruhan itu macam mana ya Rasulullah Nabi kata, kaumun yahdu nabi ghairi hadi ta'arifu minhum wa tungkir. Munculnya satu kaum yang mana mereka ini tidak mengambil hidayah, tidak mengambil petunjuk daripada petunjukku. Ta'arifu minhum daripada amalan mereka ada yang kamu kenal sebagai baik. Wa tunkir sebahagian daripada amalan mereka itu kamu tak kenal, kamu pelik di akhir akhir zaman nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan ingatan nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan ingatan tentang golongan di akhir zaman akan muncul satu kaum mengambil petunjuk bukan daripada petunjuk nabi sallallahu alaihi wasallam dalam riwayat ini disebut yastanu nabi ghairi sunnati wa yahdu nabi ghairi hadi mereka mengambil sunnah bukan dengan sunnah aku. Mereka mengambil hidayah bukan dengan hidayahku. Mereka mengambil petunjuk bukan dengan petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kan kalau kita tengok di zaman di zaman ini ada golongan yang menamakan diri mereka sebagai golongan sufiyah. Saya tak kata semua kerana Ibnul Jauzi dalam kitab dia Talbisu Iblis ada menyebutkan dia kata kana awailus golongan sufi yang awal ini ta'kana ta'wiluhum ala al-Qur'ani was sunnah mereka memakai Quran dan sunnah di zaman awal sufi yang awal demikian juga yang disebut oleh al-Imam al-Junaid dia menyebutkan usuluna muqayyad bil kitabi was sunnah kan usul kita Asas yang kita pegang ialah Quran dan sunnah. Tapi di zaman Ibnul Jauzi, kurun ke-6 Hijrah dah dia bincang berkenaan dengan golongan-golongan yang melampau, golongan sufi yang menyeleweng. Dan hari ini kita melihat satu demi satu kepelikan yang muncul. Apa yang mereka lakukan? Yang mereka lakukan yang pertama mereka cuba mencari petunjuk selain daripada petunjuk nabi bukan semua saya kata ada sufi yang okey tapi ada juga yang menyeleweng yang menyeleweng ni mereka cuba untuk meruntuhkan binaan asas Islam oleh kerana itulah kalau kita tengok mereka munculkan doktrin demi doktrin yang tidak pernah dikenali oleh golongan salafus saleh kita masdarut talaqi kita wal istidlal kita cara kita mengambil agama Quran dan sunnah Quran dan sunnah apa yang ada dalam Quran apa yang ada dalam sunnah para ulama mentafsirkan Quran dan sunnah itu dan ulama ini pun ulama yang muktabar dan kita terima tapi ada golongan yang tak berpada dengan Quran dan sunnah tuan-tuan golongan sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti Abu Ayyub, seperti Jabir. Ini sahabat yang dekat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabat yang rapat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila mereka muskil berkenaan dengan hadis. Bila mereka tak berapa tahu berkenaan dengan sesebuah hadis sedangkan Nabi sallallahu alaihi wasallam dah wafat masa tu. Mengembara Jabir pergi ke Syam nak tanya berkenaan dengan hadis daripada Abdullah bin Unais mengembara Abu Ayyub sampai ke Mesir berjumpa dengan Uqbah bin Amir nak tanya berkenaan dengan satu hadis yang dia keliru betul ke dia dengar macam tu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam nak tanya Nabi Nabi dah wafat mereka mengembara maka sebab tu ulama hadis dia tulis kitab Ar-Rihlah fi Talabil Hadis Al-Imam Al-Khatib Al-Baghdadi tulis satu kitab Pengembaraan mencari hadis Kerana menurut mereka Allah subhanahu wa ta'ala suruh tabayyun Allah suruh tabayyun Fatabayanu Inja'akum fasiqun binaba'in fatabayanu Kamu kena tabayyun, kena semak, kena selidik Kerana ini kalam Nabi Kerana ini agama Inna hadhal ilmadin ilmu ini adalah agama fanzur an man ta'khuduna fanzuru an man ta'khuduna ninakum ta tengok daripada mana kamu ambil agama kamu tapi muncul di zaman ini bukan zaman inilah di zaman ibnu jauzi dah muncul zaman awal lagi dah muncul tapi lepas daripada gol al zaman salafus saleh orang-orang yang mendakwa boleh mensahihkan hadis dengan kasyaf tuan-tuan tahu kasyaf Tuan -tuan, tahu kasyaf kasyaf ni dengan bukaan jiwa Allah Taala singkap terus jadi sahih. Tuan-tuan Golongan ni ada zaman ni pun ada. Bahkan ada seorang menulis secara terbuka dalam Facebook mengatakan ini cara ahli sufi. Cara ini ditentang oleh ulama kalau boleh sahihkan hadis melalui kasyaf tak payah ulama hadis dulu pergi mengembara jauh Ibnu Ma'in sampai jadi muflis kerana mengembara cari hadis ada orang keluar jalan kaki daripada Rai dekat Khurasan sampai ke Mekah jalan kaki sebab nak menuntut ilmu hadis kalau boleh pakai kasyaf saja duduk je kat rumah tak payah pergi cari sanad Tak payah pergi semak perawi. Just tengok, saya semalam, saya duduk seorang-seorang, Kak Syaf datang, hadis ni sahih. Siapa lawan saya bukan ahli sunnah. Hancur agama macam tu. Tuan-tuan, hancur agama. Bahkan lebih dahsyat daripada itu. Mereka mengatakan, wali-wali Tuhan ni, bukan wali Tuhan lah, wali mereka lah. Wali-wali ni kalau tengok hadis keluar cahaya, sahih. semua hadis yang ada dalam kitab sahih siapa yang semak-semak ni wahabi saja yang semak-semak sedangkan semak hadis ni bukan kerja wahabi tuan-tuan semak hadis ni kerja ulama hadis zaman berzaman dan ulama hadis menolak konsep mensahihkan hadis dengan dengan kasyaf kalau boleh semak hadis dengan kasyaf tak payah kumpul riwayat tak payah mengembara tak payah. Sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam ni, Abu Ayub ni, takkan dia bukan wali. Tengok ajalah cahaya keluar, kira okey. Dicari, dicari, dicari. Kalam-kalam ulama hadis untuk tempek. Adalah satu kalam seorang ulama hadis kata saya lupa nama ulama hadis tu tapi Khatib Baghdadi antara orang yang nukil dia kata sesungguhnya hadis sahih ini dia kata innal hadis sahih lahu daw ka in nahar ta'rifu dia ada cahaya seperti mana cahaya siang yang kau kenal dan hadis-hadis yang tak sahih ni dia gelap gelita gelap ha oh, dia kata ni ada cahaya tuan-tuan kita baca hadis sahih tadi tuan-tuan tuan baca tuan-tuan saya baca hadis sahih kan ada nampak cahaya kat saya ada nampak tak nampak Ustaz, nampak Ustaz gelap je. <laughs> cahaya yang dimaksudkan itu bukan cahaya hissi, bukan cahaya fizikal. Sebab kita baca hadis dalam kitab, buka sahih Bukhari, sahih tak sahih sahih Bukhari tu? Ha? Sahih Bukhari tu sahih, tuan, tuan pergi buka dalam gelap, ada cahaya tak? Mana nak nampak? Kerana cahaya yang dimaksudkan oleh orang ni bukan cahaya fizikal tapi cahaya maknawi yang maksudnya orang yang banyak mengkaji hadis dia baca hadis tu dia tahu hadis tu sahih. Dia baca sesebuah hadis dia tahu hadis tu ni tak sahih hadis ni tengok sanad pun tahu dah. Sebab itu para ulama hadis disebut isnaduhu muzlim sanadnya gelita musalsal bil majahil kerana sanadnya itu asal silah dia tu terlalu banyak perawi-perawi yang tak dikenali muslim dia kata gelita kita tak nampak tak tahu siapa tak tahu daripada mana muncul hadis ni bukan cahaya tu cahaya fizikal dah tapi mereka gunakan mereka gunakan kaedah ni mereka menyebarkan hadis palsu tuan-tuan dan puan, -puan buka kitab-kitab ulum hadis buka kitab-kitab ulum hadis insya-Allah saya nanti kita dekat kuib ada satu sesi Tuan-tuan nak, -tuan, nak hadir pun boleh. Kita buat talaqi, baca kita Nukhbatul Fikar. Kita akan tengok macam mana ulama-ulama hadis ni menilai hadis, macam mana para ulama jaga hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan di antara faktor kemunculan hadis palsu ni ialah kemunculannya golongan-golongan sufi yang jahil. Dia oranglah cipta hadis palsu. Dia orang lah cipta hadis palsu ni. Sebab apa? Kan tadi Nabi SAW kata akan ada orang yang Yahdu Nabi Ghairi Hadi mengambil petunjuk bukan dengan petunjuk aku. Azan? Dah azan ke? Oh satu minit. Mencari petunjuk bukan dengan petunjuk aku kata Nabi SAW. So dia rasa tak cukup. Sedangkan hadis Nabi ni punyalah berlambak. Kalau nak diamal, kita manusia biasa ni tak sempat dah. Ha, ni azam tu. Kita bagi ruang pada azam. sebahagian daripada mereka menyebarkan hadis palsu. Sebab itu kalau kita tengok dalam kitab-kitab sufi walaupun bukan semua tetapi ada hadis-hadis palsu itu disebarkan. Bahkan saya ketika dilantik oleh Jabatan Mufti Perlis untuk mengkaji semula tarikat Naqsyabandiyah Al-Aliyah pimpinan Nazim Al-Haqqani ini saya minta kepada mufti kertas-kertas kerja yang dibentangkan di JAKIM untuk membenarkan semula pengamalan tarikat ini saya baca saya baca kertas-kertas yang ditulis oleh mereka ni dan saya dapati berkenaan dengan hadis sangat tidak wajar mereka mewajarkan hadis-hadis palsu yang ada dalam kitab Nazim Haqqani alasan mereka alasan mereka simple alasan mereka oh hadis ni palsu tapi makna sahih makna betul tuan-tuan cuba bayang satu pengkaji satu kumpulan pengkaji yang diberi dana saya difahamkan bila wakil jakim datang pada bulan lepas pada mesyuarat yang lepas yang sebelum ini yang baru ni wakil lain yang sebelum tu wakil jakim kami tanya wakil jakim mereka ni siapa pengkaji yang dilantik oleh jakim sebahagiannya dibayar dengan duit kerajaan. Tapi mewajarkan sebaran hadis palsu dalam kitab Nazim Halaqani dengan alasan, oh benda ni makna betul, tapi makna betul. Makna betul tak semestinya hadis itu betul. Bukan semua benda betul kita boleh sandarkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, kalaulah kita kata kalau tuan-tuan kata saya ni lelaki betul tak betul ha betul kira hadis ke bukan Rozaimi lelaki bukan hadis oh tapi tak apalah kan makna betul jadi saya buatlah tak boleh kerana hadis itu ada disiplin dia tak tengok makna dia tengok nisbah dia tengok sandaran sandaran tu penting tapi mereka wajarkan mereka cari alasan punya belok-belok nak cari alasan nak betul ke juga oh tak salah dia kata tak salah makna betul lepas tu pergi cari pula mana-mana ulama lain ah ni ulama ni nukil ah ini ulama ni nukil. Eh, nukil ulama nukil hadis tak bermakna hadis tu betul Ulama nukil tak bawa sanad. Kalau ulama nukil bawa sanad pun kita kena cek sanad tu. Tuan-tuan dan puan rahmati Allah sekalian, Imam Bukhari, Sahih Bukhari. Sahih Bukhari pasal apa dia sahih? Saya nak tanya ni. Kita kena clear ni, ahli sunnah kena clear betul-betul. Pasal apa Sahih Bukhari tu dianggap sahih? Adakah sebab Imam Bukhari tulis? Kalau sebab Imam Bukhari tulis Sahih Bukhari, maka dia menjadi sahih. Sebab Muslim tulis, maka dia jadi sahih. Ni, Imam Muslim ada satu mukaddimah. Mukaddimah sahih Muslim dia panggil. Dalam mukaddimah tu ada hadis. Belum masuk sahih Muslim, ada mukaddimah. Mukaddimah tu ada hadis. Mukaddimah tu ada hadis yang dikritik oleh ulama' walaupun dibawa oleh Muslim dengan sanad. Imam Bukhari tulis kitab sahih dikritik oleh Ad-Darqutni. Tapi kritikan Darqutni ni kebanyakannya tak kena pada tempat Bukhari yang betul bukan kerana Bukhari bukan Bukhari itu betul tu kerana dia Bukhari tapi kerana ulama semak kaji di apa ni teliti saring tengok nilai dan betul oh rupanya Bukhari betul lah kat sini semuanya dengan bukti tuan-tuan baca Fathul Bari tuan-tuan tengok macam mana cara Ibn Hajar defend Imam Bukhari dia tak kata, kita siapa, Bukhari kan lebih hebat, terima je lah, hang ni wahabi ke? No. Mereka bawa bukti. Mereka bawa bukti. Tak hanya berpada makna betul, ah ha, maka kita terima. Ini bukan sebahagian daripada disiplin ahli sunnah wal jamaah. Walaupun mereka dakwa, kamilah ahli sunnah, kamilah ahli sunnah. Tak, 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 tak. Bukan macam tu cara ahli sunnah. Cara ahli sunnah Sesiapa yang mendakwa Kena bawa bukti Tak pada tak berpada hanya Ini Ni ulama' ni nukil, ulama' ni nukil Ulama' nukil Mungkin mereka tersilap Tapi Ia tidak membenarkan hadis palsu itu sebagai benar Palsu tetap palsu Siapa pun yang bawa Kalau tak dia jadi masalah tuan-tuan Kalau tak dia akan jadi Dia akan jadi celaru habis Selagi makna-makna betul Kira okey Lah kali Oh Sebenarnya hadis ni sahih. Mana hantar sahih? Tok guru saya kasyaf. Tok guru dia kasyah macam mana kita nak tahu? Tok guru saya pun saya boleh dakwa kasyaf. Saya sendiri saya boleh dakwa. Ah saya sebenarnya dah kasyaf dah. Semalam saya kasyah hadis ni sahih. Lama lama-lama ag agama akan jadi runtuh. Kita nak mengajar benda-benda sahih. Depa takut. Oh takut masyarakat keliru. Yang ni betul-betul mengelirukan. Ah sebenarnya hang yang keliru sebenarnya yang ni ahli sunnah pening kita dan depan-depan saya berjumpa dengan pengamal tarikat depan-depan saya dia sebut dia kata saya tanya sanat ni sanat ni kira nampak macam terputus tolong bagi bukti mana dia orang pergi bertemu sebab sanat tu sanat tarikat dia dia kata hmm, saya tak ada bukti tapi syekh ni cakap sanat dia bersambung dan sahih saya kata tunjuklah saya nak tengok sebab bezanya 96 tahun nampak memang macam terputus 96 tahun beza tarikh mati kedua-duanya tu beza 96 tahun kira kalau dia jumpa pun jumpa waktu kecil belum but, apa ni belum umai lagi <laughs> dia kata eh pada kami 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 ikut je saya kata buatlah bukti kalam syekh bukan dalil saya sebut kalamul ulama yustadallu bihi eh, yustadallu lahu la yustadallu bihi kalam ulama ni kita kena cari dalil untuknya bukannya kita jadikan kalam ulama tu dalil dia kata di sisi kami kalam syekh dalil di sisi kami kalam syekh dalil tuan, -tuan kalau kalam syekh dipanggil dalil maka berapa banyak dalil-dalil yang bercanggah-canggah mazhab-mazhab yang lebih muktabar yang lebih tinggi darjat daripada tok-tok syekh di zaman ni tak pernah menganggap al-imam Syafi'i kalamnya sebagai dalil tak ada Imam Syafi'i tak, tak pernah sebut kalam dia itu dalil syar'i i. tak ada Abu Hanifah tak pernah kata kalam dia itu dalil syar'i i. tapi muncul golongan di zaman ni mendakwa diri ahli sunnah wal jamaah mengatakan kalam syekh sebagai dalil syar'i i. kacau ada satu kitab kitab Fususul Hikam mengangkat darjat wali tinggi lagi. Dia kata nabi ni wali dia kata dalam masa yang sama dia nabi. Tapi ke martabat wali tu lebih tinggi sebab kalau nabi dia hanya terima wahyu yang berkaitan dengan akal tapi kalau wali taraf wali tu dia ilmu dia sampai zauq. Maksudnya lebih daripada taraf akal lagi. So kita dengar pun macam weh wali lagi tinggi darjat kewalian lebih tinggi daripada darjat kenabian tu yang macam bukan dia nak kata wali lebih tinggi daripada nabi tapi nak kata darjat dalam diri nabi tu darjat kewalian dengan darjat kenabian kewalian lagi tinggi ini muncul ada dan dianggap sebagai wali-wali di kalangan wali-wali wali-wali tuhan kita pun penin. kan maka sebab itu tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah sekalian Nabi sallallahu alaihi wasallam pesan dekat dekat kita bila berlaku percanggahan. Nabi pesan fa innahu may ya'ish minkum fa sayara kathira. Fa alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin al mahdiyyin ba'di. Siapa yang hidup lama selepas ketiadaanku dia akan melihat perselisihan yang banyak. Bila berlaku perselisihan, bila berlaku percanggahan, fa'alaikum bisunnati. Kamu kena pegang sunnah aku tu selamat. Wa sunnatil khulafa'ir rasyidin. Sunnah khulafa'ir rasyidin yang tu yang selamat. Biarlah orang nak kata kita pelik pun. Biarlah orang nak kata perlis ni lain macam pun, yang penting sunnah di sini, di negeri ini dibesarkan. Kok mana ada sunnah? Kita cuba untuk implement, kita cuba untuk amalkan. Kadang-kadang terasa juga pasal apa perlis ni lain. Tak apa. Tak ada masalah. Kita tak katalah negeri lain itu tak sunnah. Tak. Tapi kita cuba. Kita cuba yang terbaik. Negeri lain tu dia, dia percara dia. baru petang tadi pun saya dok terima satu surat. Dia orang dok sebarkan satu surat daripada jabatan negeri, jabatan agama negeri tertentu buat kursus. Nak buat kursus dah belum buat lagi. Surat tu surat jemputan. Nak buat kursus peranan warna dalam pembentukan pribadi. Saya, saya, saya terima tadi ni saya mana saya, saya pun dah lupa lah. tapi nak katanya dia punya tajuk-tajuk dalam tu tuan-tuan kita pun pelik warna boleh membentuk peribadi betul ya ini benda yang pelik tapi jabatan agama nak anjur ni sebab tu orang duk orang duk kat Facebook sekarang ni orang duk petikan ni kan kita nak ajar benda sunnah susah nak ajar benda sunnah orang kata mengelirukan ni bab warna pun dia nak ajar pelik jadi sebab itu mudah-mudahan seminar-seminar seperti ini kalau boleh kita bantah lah. kerana benda ni tak tak jelas pada pada Islam Okey? sebahagian daripada mereka cuba mewajarkan kadang-kadang memakai nas agama saya pernah baca satu kitab buku satu aliran daripada Naqsyabandi tapi saya tak ingat Naqsyabandi yang mana mereka bila beruzlah Benda ni juga disebut oleh Ibn Jauzi. Ibn Jauzi zaman itu dah ada dah. Bila beruzlah, tinggal salat Jumaat, tinggal salat berjemaah. Zaman Ibn Jauzi dah sebut dah. Dalam Talbisu Iblis. Dia kata golongan salaf juga beruzlah. Tetapi golongan salaf beruzlah tak ada pula pergi tinggal salat Jumaat. Tak ada pula pergi tinggal salat jemaah. Mereka beruzlah seketika untuk mendapat kekuatan diri. Tapi sebahagian daripada golongan sufi yang melampau ini, yang menyeleweng ini bila masuk je tempat suluk tak perlu solat jumaat guna alasan agama pasal apa tak pergi semayang jumaat orang sakit kan tak wajib semayang jumaat kita sakit hati jadi sakit hati tak perlu semayang jumaat sebab orang sakit kan tak wajib semayang jumaat tuan-tuan pelik dia memandang sebahagian daripada tarikat memandang solat jumaat bukan sebahagian daripada penyucian jiwa sedangkan kita kita tengok baca innas salata tanha anil fahsya wal munkar ayat quran Salat mencegah daripada perbuatan keji dan mungkar. Tapi dia anggap, sebahagian daripada mereka menganggap, uzlah lagi hebat dalam bab penyucian jiwa daripada pergi salat, salat jemaat. Tak pergi. Sebab hang sakit. Hang sakit jiwa. Tak pergi. Mereka menganggap, doktrin mereka lagi besar daripada apa yang Allah subhanahu wa ta'ala sebutkan di dalam Al-Quran. Kita hidup di zaman ni. Maka sebab itu, nak selamat, pegang dengan pegangan salaf. Kemudian Nabi kata apa? Inna ba'dakum qauman selepas daripada zaman kamu wahai Imran lepas daripada zaman kamu qauman akan muncul satu kaum yashhaduna wala yustashhadun golongan yang mereka ini memberikan penyaksian ha, memberikan penyaksian tapi tak diminta pun apa maksud dia maksud dia sebahagian ulama mengatakan Imam Nawawi menghuraikan maksud ni dia kata mungkin orang di zaman tu suka beri penyaksian penyaksian yang palsu orang tak minta pun dia nak bagi sedangkan dia tak ada maklumat pun dia menipu tambahan pula kalau nak beri penyaksian tu beri penyaksian untuk membela puak dia saya pernah tengok berlaku dalam mahkamah saksi yang berbohong semata-mata nak menangkan buah dia ada maka sebab itu Nabi SAW dalam hadis Bukhari jelaskan betul-betul banyak kali Nabi ulang Nabi kata ala ukhbirukum bi akbaril kabair nak tak aku bagi tahu kamu tentang dosa besar yang paling besar dosa besar yang paling besar Sahabat kata ya Rasulullah kami nak tahu ya Rasulullah Nabi kata al isyraku billah wa uququl walidain wa syahadatu zur wa syahadatu zur wa syahadatu zur Nabi ulang Dosa besar itu dosa besar yang paling besar ialah al isyraku billah syirik kepada Allah wa uququl walidain melakukan penderhakaan kepada ibu apa wa syahadatu memberikan penyaksian yang palsu memberikan penyaksian yang palsu memberikan penyaksian yang palsu golongan yang di akhir zaman ni nabi kata tak peduli menipu pun okey menipu pun okey orang tak minta jadi saksi pun tak apa saya rela nak jadi saksi sebab saya nak bela golongan saya kadang-kadang dia tak pernah baca pun buku tu tapi dia cuba untuk takwil benda yang dia sendiri tak tahu. Memberikan penyaksian yang palsu. Ini bahaya. Ya wala yu'tamanun. Golongan yang suka mengkhianat dan tidak dipercayai lagi. Muncul nanti. Hari ini mungkin muncul golongan yang khianat tapi orang percaya. Tapi akan muncul. Dahlah dia khianat. Orang tak percaya lagi dah. Hang ni pengkhianat wayanzuruna wala yufun banyak melakukan nazar tapi tak laksanakan dengan manusia pun tak ada uh, tak ada amanah dengan tuhan pun tak ada amanah wayadhharu fihi musiban muncul di zaman ini lemak-lemak dalam badan mereka kerana mereka terlalu banyak mengambil nikmat-nikmat dunia terlalu luas dalam dalam berbelanja, dalam makanan, dalam pakaian dan sebagainya. Wallahu ta'ala a'lam bisawab. Mudah-mudahan ada manfaat untuk kuliah kita pada malam ini. Saya tengok ni ada soalan. Soalan makmum dikendaki ikut imam kalau makmum melakukan kesilapan. Ha? Oh, kalau imam melakukan kesilapan. Imam bangun terus tanpa baca tahiyat akhir. Adakah jemaah A? Ui, dah macam nota je ni. A harus ikut imam ataupun tidak B kalau imam sujud sahwi adakah makmum yang tidak melakukan kesalahan kena ikut imam juga jazakallahu khair wa antum fazakumullah khair ni soalan fiqh ni eh. pertama makmum memang kena ikut imam lah Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan innama ju'ilal imam liyutamma bihi wa imam itu dijadikan untuk diikuti ha, diletakkan imam tu untuk kita ikut imam lah okey tapi kalau imam itu dia sampai tasyahud akhir dia pergi bangun. Dia pergi bangun, kita tak boleh bangun kalau kita sedar imam silap. Bila imam bangun rakaat kelima ni, kita kena kekal duduk dan kita kena bagi dekat imam subhanallah. Kekal duduk subhanallah. Kalau imam tak duduk juga, kita diberi dua pilihan sama ada kita nak tunggu imam sehingga bagi salam bersama dengan imam ataupun kita baca tasyahud kita mufaraqah dengan imam dan kita bagi salam dulu. Mufaraqah tu boleh sebab imam dah salah. Ada nah, dua pilihan. Ya, tapi kalau kita tunggu imam sehingga imam turun balik kan dan kita baca tasyahud, kita doa lepas tu sehingga imam pun tasyahud, bagi salam dengan imam ataupun sebelum bagi salam imam turun sujud sahwi. Imam sujud sahwi lepas tasyahud. Jadi kita nak ikut tak? Jawapannya kita ikut. Ikut imam. Walaupun kita tak buat salah, tapi kita ikut imam. Tapi kalau kita buat salah di belakang imam, imam tak sujud. Kita je. Ah ha, kita pun tak perlu sujud lah. Okay? Clear? Oh ni panjang sikit. Assalamualaikum, Dr. Waalaikumsalam. Apa pandangan doktor tentang komen tak beradab meminta terus pada Allah mainan persepsi pihak majlis fatwa Perlis dan Dr. Ruzaimi soalan Datuk Mufti jika seorang nak bertawabat dia tak tahu tentang tawasul dan tak tahu tentang permintaan melalui para wali dia minta terus pada Allah petikan dalam Youtube terima kasih ini bukan mainan persepsi ini memang betul disebut oleh Nazim Al-Haqqani Nazim Al-Haqqani menyebut Sekejap saya ambil dia punya tulisan ya. <tuh> eh. Hilang pula dia. Okey. Saya kena cari balik tuan-tuan dalam nota. Okay, ni dalam video. Ha ni bukan dalam buku dalam video. When you are asking from him something, him tu Allah lah. You must use wasilah. Wasilah ni masuk perantara. Wasilah means that authorized one for heavenly grants. Maksud you you are ambi, minta pada wasilah yang mana wasilah ni ialah uh, authorized one, orang yang diberikan pengiktirafan, orang yang diberikan darjat for heavenly grants untuk mendapatkan sesuatu yang bersifat pemberian syurga lah okay. you can you cannot ask directly from the lord of heavens something heavenly grants he is saying wa betaru ilaihi wasilah dia guna ayat Quran wa betaru ilaihi wasilah sedangkan wasilah tu kalau kita baca dalam kitab tafsir wasilah tu maksudnya amal Amal soleh. Kita nak masuk syurga, kena ada wasilah. Wasilah kita amal soleh lah. Dia guna ayat Quran ni. And therefore, we are asking, you ever reach a heavenly ground by yourself? Dia tanya pada orang yang berada bersama dalam majlis dengan dia tu, dia kata, engkau dah sampai ke tahap apa ni, boleh minta sesuatu daripada Tuhan dengan diri engkau? Dia kata, no, can be. Tak, can be. Dia kata, apa ni, cannot be. Tak boleh. It is not heavenly protocol. Ini bukan protokol ke syurga dia kata. To be one to come to heavenly presence and to ask uh, some grants. Okey, itu yang pertama. Dalam video yang lain, dia sebut benda yang sama. Uh, kalau nak kata syatahat, latahan tak sengaja cakap, takkanlah silap boleh? Boleh sama. Dia sebut. Dia kata Of course, until we reach Allah, we address awliya. ambak. Kita kena sebut nama wali. Okey, kemudian dia kata, uh, So, we, uh, question orang tanya kat dia, So, can we ask from awliya anything? We want to ask from jannah Haq until we reach there? Kena minta dengan wali lah, kau nak minta dengan Tuhan. Kena minta dengan wali. Dia kata, of course. Can you drink water from Niagara? Dia bagi perumpamaan. Nak minum air Niagara, boleh minum tanpa ada bekas ke boleh minum terus nampak kemudian dia kata uh, sorry, mana tadi? Okey. Ni, That means that you ask from Allah but indirectly because yet you didn't reach to Allah Almighty. Pak, tak ada minta. Ini dalam dalam buku dia. So, banyak. Banyak. Ini bukan persepsi. Kami tanya soalan. Kami tanya soalan pada panel tu. Ini macam mana ni? Dia kata tak boleh minta pada Allah. So, jawapan mereka bukan haram. Ialah tak boleh tu boleh jadi haram, boleh jadi tak digalakkan. Kan? Tak boleh bila kata tak boleh. Awak tak boleh minta terus daripada Tuhan. Boleh jadi haram, boleh jadi tak digalakkan. Kami tanyalah. Dia kata tak mungkinlah diharamkan. Sebab dalam doa-doa dia pun ada diminta direct. So apa maknanya? Dia kata tak Dengan beradabnya minta pada minta pada wali lebih beradab. Itulah maksudnya. Tak maksudnya lebih beradab minta melalui wali. Itu yang mufti tanya. Kalau orang tu dia nak bertaubat, dia terus minta kepada Allah. Taubat terus kepada Allah. Tak beradab ke macam mana? Ini bukan mainan persepsi. Apa yang persepsinya? Ini betul apa yang berlaku. Yang yang dialog yang ada. Bukan sebab itu tuan-tuan. Saya tak tahu. Saya Kadang-kadang kita pun takut tengok. Ni yang, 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 yang nak diamat, nak dibenarkan ni? Ni ke ajaran yang nak dibenarkan ni? Ni yang dikatakan Ali Sunnah ni? Yakim? Gaji besar. Tolong tengok sikit. You dibayar gaji dengan duit rakyat. Dengan duit pembayar cukai. Dengan amanah. Ya? Jalankan amanah dengan betul. Kita mungkin bermasalah dengan seorang ni. Mungkin bermasalah dengan Nazim Haqqani. Betul. Tapi kita nak selamatkan yang lain-lain ni ramai lagi yang lain ni kalau kita benarkan seorang ni lain akan ikut. Sebab itu tuan-tuan ini bukan pemain sepsi. Ini kita nak jaga agama daripada penyelewengan. Kita sebab itu saya sebut, mungkin zaman ni saya Mufti Perlis, beberapa orang sahabat-sahabat asatizah -sahabat yang lain minoriti, betul. Sampai ada orang kata, "Ala, ceramah pun kat Perlis aja." Ya. Tak apalah. Kita minoriti di zaman ini. Tapi setidak-tidaknya kita berusaha untuk menyatakan kebenaran. Dan kami tak ada apa-apa kepentingan. Demi Allah, kami tak untung pun buat benda ni. Bahkan kami menerima kecaman lagi ada. Menerima sekatan lagi ada. Tapi, tuan-tuan, Allah Ta'ala akan pertanggungjawabkan kita atas apa yang kita benarkan. Atas apa yang kita perakukan. Jangan ingat benda yang kita tulis dalam minit mesyuarat tu hanya kekal sulit dalam tu di sisi Allah ia tetap akan dihitung. Ni saya sebut pada Jakim. Saya kata, saya sebut pada Jakim. Bila saya baca paper tu, saya kata paper ni sangat-sangat lemah. Tak ada kualiti. Macam mana boleh masuk? Macam mana boleh dibenarkan atas alasan yang ni? Ada orang kata, oh, you hebat sangat ke? Tuan-tuan, asas ilmu hadis, makna yang benar tidak akan boleh mensahihkan hadis yang palsu. Sekat makna benar, tak boleh mensahihkan hadis palsu. Cari mana kaedah? Itu kaedah asas palsu tetap tak palsu yang kita nak cari betul tak nisbah tu daripada Nabi betul tak Nabi cakap benda tu bukan makna betul ataupun tidak kalau tuan-tuan orang ambil ayat Quran ambil makna ayat Quran tiba-tiba kata Nabi SAW bersabda ayat Quran tu betul makna tu betul tapi Nabi tak cakap benda tu yang kita nak cari tu nisbah betul tak Nabi sebut benda tu itu asas tapi benda ni pun tak lepas tapi masuk kertas kerja jakim ini yang menyedihkan kita Disebab sebab itu di perleh ni kita panggil, kita bincang tapi jawapan yang kita terima tu tak memuaskan hati. Kan? Ha, tapi tunggulah fatwa nanti keluar macam mana insya-Allah. Ha, kita tunggu perkenan tuanku, tuanku berkenan je mufti untuk keluarkan fatwa tu kita akan sebarkanlah. Demi untuk menyelamatkan akidah umat, kembalilah beragama seperti mana agama yang disebut oleh Nabi SAW tiga zaman yang terbaik ini. Wallahu a'lam saya minta maaf terkasar bahasa tersilap kata terima kasih atas jemputan kita jumpa lagi di lain masa aku lu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li walakum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh